Bang, bangun bang, sahur. Nak azan dah ni, bangun bang. Bang, bangun, sahur, sahur, sahur. Abang, bangun bang, sahur. Bang, bangun bang. Saya dah masak lauk kegemaran abang ni. Bang, bangun bang. Kejap lagi dah nak bang, bang. Ingat dekat KL saja ke ada shopping mall. Ha, kat Lostak pun ada shopping mall yang ada food court. Ni, kalau Cik Pa nak tahu, kat sinilah Cik Ta dengan Datuk K shopping bila balik Lostak. Iyo. Ha. Cik Ta dengan Datuk K makan hak ni lah. Ha. Jadi kita ni nak tunggu nak azan je lah. Bunyi je azan dekat TV, kita terus buka. Ha, yalah. Ha. Oh, sat lagi nak bunyi tu, nak bunyi lah. Lapar. Eh, bang. Dah bang. Amin. Makan. Awak depa dah pandang-pandang abang. Oh, biasalah orang KL makan memang macam ni, sempoi sikit. Eh, abang. Awak. Azan kat masjid baru bunyi. Loh, kita ikut kat TV. Mampu.